that why kenapa aku tanya soalan ni? At least korang kena ada somebody yang korang boleh study dia punya karakteristik, leadership karakteristik dia, apa yang dia buat berhasil, apa yang dia buat tak berhasil. Dan dari situ korang boleh follow apa yang berhasil tadi. Itu je sebenarnya. So soalan seterusnya, jadi agak selalu orang tanya, saya tak ada kamera, saya tak ada kamera, saya tak ada kamera, macam mana nak start, apa semua bullshit ni tadi kan. So sekarang ni aku nak tanya korang seorang-seorang, start daripada kau. Kau start dengan apa yang tu? Make it quick and simple Keep it short and simple. Alright. So kau start dengan apa? Gadget pertama dengan handphone lah. Handphone Aku ada balik kamera tapi aku pegang Gopro. Kau GoPro? Alright. Saya handphone. Telefon. Handphone. Handphone apa tu? iPhone lah. Kau iPhone kau? iPhone 5S. iPhone 5S. J7 bukan. Apa tu? Samsung J7 bukan. Samsung J7 Alright. Xiaomi apa? Lopo. Xiaomi Lopo. OnePlus 3T. OnePlus 3T bro. Gila. Kalau pertama ada dua. Yang ni dah 6 tahun ke 7 tahun dah buruk gila punya kamera. Yang ni first, masa yang aku promote telah kedok aku punya ni. Lepas tu ada kita yang boleh pakai handphone sahaja. Yang tu pakai. Alright. Oh. Bro. Aku tak ada. Memang dah tapi ini baru simpan lah. Tunggu simpan lah. Apa yang ini lah? Ramai dekat kedok. RX100 Mark 7. Saya personally, saya pakai OnePlus juga, OnePlus 5. Bukan OnePlus 5, OnePlus 5 ke. So aku pengguna OnePlus dari 1, 2, 3, 5, 6 aku tak beli, 7 aku tak beli. Sebab sekarang aku dah pakai, alhamdulillah lah dapat buat duit ke YouTube, aku tak beli Samsung Note 10. But aku pakai phone sampai 90,000 subscriber, beli di orang. Aku pakai phone dan edit pakai phone untuk sampai ke 90,000 subscriber. So the point is here, zaman sekarang bullshit kalau korang tak ada kamera. So kalau korang nak start, korang tak tahu nak start, you should practice dengan apa? Dengan apa yang korang ada. Itu je sebenarnya. Dan bila korang dah start boleh monetize ke apa semua, then you think kalau nak upgrade atau tidak. But in between, jangan jadi macam setengah orang. Ini pun saya nak bagi dekat budak-budak kelas semua, beli gadget mahal tu semua, 2-3 video post, lepas tu tak ada orang view, duit dah habis beribu-ribu, benda tu bersarang jual kat carousel. Kadang beli dapat murah apa semua kan. Alright. So jangan apa cakap tak payah nak tunggu ada benda yang canggih-manggih apa semua untuk start. You can start practice with your own phone apa semua lah Alright. So next question, last question. Dia dah habis ke hujung je. Saya start daripada abang Apakah nasihat abang kepada orang yang nak start YouTube? Saya dah bagi dah tadi. Upload lah video hari-hari. Upload video hari-hari kan. Itu saja. Alright. So nasihat datang satu je. Confident. Kalau tak ada confident pun buat je video. Upload je. Sebab kalau kita upload tu YouTube akan tengok kita punya algoritma tu kan. Kita upload sampai satu tahap, hampa akan dapat apa yang hampa nak. Itu je. Kalau tu upload tu kena selalu. Lepas tu jangan compare diri dengan orang lain. Macam kalau aku sebab view dan sambutan bukan hangat-hangat, tapi jangan pula sebab itu tak upload video. Itulah, jadi kena sentiasa buat lah. Action. Kalau nak fikir, jangan perfection. Dia pesanan, kalau dari channel tu, dan juga kalau nama, dan juga lakon. Alang jadi pelakon. Aku dah macam alang-alang jadi kakak. Pelan-pelan Jadi terlaksana. Cakap. Nasihat saya dah ada account, buat video, just upload macam di situ juga tadi, pakai yang apa ada, upload dan lepas upload jangan lupa share dekat semua social media. Bukan apa, sebab bila kau upload tak ada siapa pun tahu, meraihkan kau punya subscriber. Jadi sebarkan dan jangankan mulut minta tolong kawan share. Diorang akan share kalau video tu penuh dengan konten yang bermanfaat dan memberi kebaikan kepada orang lain. Konten. So, aku punya nasihat, buat je. Start, kalau kata korang ada niat nak buat tu, jangan tunggu apa, buat je. Buat, keep on doing and result pun datang kemudian. Right, and untuk semua YouTuber kat luar sana, yang dah ada channel, yang dah baru nak start ke apa benda, satu yang pasti korang kena buat dalam video korang is storytelling, cerita.
Kalau korang pergi travel, korang tunjuk ke gambar macam tu semua, it won't help as much as kalau korang bercerita. Kalau korang bercerita, benda tu akan membuatkan engagement lebih menarik dan kau akan dapat apa yang korang patut dapat dengan bercerita. Okay, kalau saya, kita jangan fikir pasal orang lain. Kalau orang cakap, kalau member cakap tak payahlah buat, kalau tak boleh dia buat, saya fikir. Kita buat benda normal, kita buat benda tak malu, kita buat je, kita upload. Sebab nanti one day orang yang cakap kita tak dapat pergi mana tu, dia akan dapat kita. Itu je lah. So jangan mengalah. So maksudnya jangan dengar kata-kata haters yang bayar dan juga yang ada pada depan lah. Nasihat aku pula kepada anda di luar sana, what's holding you back? Wah, itu saja. I think that's all. Banyak panjang video itu ni, aku tak tahu.